Sina pembaca berita Sarjana Channel News hari ini. PIBG Sekolah Kebangsaan Seri Sarjana telah mengadakan gotong royong untuk persediaan sekolah pasca COVID-19 pada 21 hari bulan Jun 2020. ATK PIBG, guru-guru Sekolah Kebangsaan Seri Sarjana dan ibu bapa yang turut menghadiri aktiviti gotong royong tersebut. Sekian sahaja berita yang disampaikan dari Bilik Sarjana Channel News hari ini.